Tetapi Tanah Melayu Berhad atau KTMB Wilayah Timur mencatatkan 70 kes pelanggaran mengorbitkan tren dan ternakan seperti lembu, kerbau dan kambing sepanjang jajaran di Semenanjung dalam tempoh Januari hingga September tahun ini. Ketua Komunikasi Strategik KTMB Ahmad Asri Kalbi berkata, sepanjang tahun lalu sebanyak 121 kes tren melanggar haiwan ternakan yang direkodkan. Katanya pada tahun ini dengan kerjasama Jabatan Perkhidmatan Veterina atau JPV, KTMB telah mengadakan 5 siri pertemuan dengan peternak iaitu di Labu dan Jempol, Negeri Sembilan, Bera di Pahang, Tapah dan Gua Musang di Kelantan. Beliau berkata demikian ketika ditemui di stesen kereta api Dabung. Di Kepas, di Bukit Petajam, so kita buat kumpul kita ternak bersekali dengan Jabatan Veterina untuk pastikan bahawa ternak ni faham bahawa kesan daripada binatang yang berkorobok dalam landasan kita pilih.